Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrati Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi abaihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin صلوات الله وسلامه عليه وعليهم اجمعين وعلاء لكل وصحابتي وَالْقَرَابَةِ وتابعين وتابع التابعين بِإِحْسَانٍ الى يوم الدين والى ارواح والدينا ومؤلمين وذوي الْحُكُوكِ علينا اجمعين وخصوصا الى حضرتي العليم العلامه الشيخ حسين نسير

Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahillazi ada ad-dunya bi asrari uluhiyatihi wa nawwara dinahu bi iqamati haqqi rububiyatihi was salatu wassalamu ala rasulihi sayyidil mustafa sayyidina Muhammad sayyidil muftafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba. <coughs> Alhamdulillah kita sama-sama panjatkan syukur kehadiratillah subhanahu wa ta'ala yang dengan limpah dan kurnianya diizin oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada kita pada malam ini untuk sama-sama kita menyambung kembali kuliah pengajian kitab kita iaitu kitab Usul Tauhid yang moga-moga dengan pengajian ini akan mengelokkan lagi keyakinan dan kefahaman kita terhadap agama kita ini. Maka dengan keyakinan dan kefahaman itulah menjadikan kita sebagai hamba kepada Allah di dunia ini dan ditempatkan Allah nanti di dalam syurganya di hari akhirat kelak. Insya Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Yang saya hormati pengurusi masjid dan seluruh saf kepimpinannya Para imam, para bilal, tok-tok siak yang tak dapat kita nak sebutkan namanya satu persatu Yang amat-amat disanjungi para asatizah alim-alim ulama Tuan-tuan guru, ustaz ataupun ustazah yang hadir pada malam ini Mohonlah ditegur kepada hamba yang fakir dalam bidang ilmu ini Sekiranya apa yang disampai dan dikongsikan ada salah dan silapnya Yang kita kasihi ayah-ayah ibu-ibu Pemuda-pemudi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Kita sambung kitab jawi lama pada muka surat tiga. Pada berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima. Enam. Enam baris daripada bawah. Qalal mu'allifu rahimahullahu ta'ala. Wa nafa'ana wa iyakum bi ulumihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Kata pengarang kitab dan sabdanya al alimu aminum wahi fil aq. Artinya bermula orang yang alim yaitu kepercayaan Allah di dalam bumi. Dan berkata Sayyidina Ali كرم الله وجهه كفى بالعلم كفى بالعلم شرفا ان يدعيه من لا يحسنه ويفرح به اذا نسب اليه وكفى بالجهل ذما ان يتبرا منه من, من هو فيه Artinya, telah memadalah dengan ilmu itu kemuliaan. Iaitu bahawa mengaku akan dia oleh seseorang yang tiada mengetahui ia akan dia. Dan suka ia dengan dia. Apabila dibangsa akan dia kepadanya. Dan memadalah dengan jahil itu kecelaan. Iaitu bahawa Melepas. Melep, melepas, artinya menjauh daripada jahil oleh seseorang yang ada ia padanya. Uh, baik. <laughs> Ni kita sambung lagi masih lagi di bahagian uh, bab ilmu iaitu tajuknya membicarakan tentang kelebihan ilmu dan kelebihan orang yang bersifat dengan dia, bersifat dengan ilmu. Ilmu dimaksud sini ilmu agama. Ilmu agama yang dimaksudkan ilmu fardhu ain. Ilmu fardhu ain yang dimaksudkan tauhid, fiqh dan tasawuf. Ha, tiga ilmu ni. Kita tak dapat tidak wajib hukumnya. Ha, kena mengaji tiga ilmu ni. Faham ke tak faham? Nombor dua. Nombor satu, pergi mengaji ke tak pergi? Itu yang Allah akan tanya. Kan? Orang buat pengajian, kita hadir tak hadir. Kalau orang tak buat pengajian, kita kena pergi cari orang yang buat pengajian tu. Mana tak ada tempat kita pergi cari tempat orang. Sampai langkau negeri pun tak apa. Hijrah daripada tempat sendiri. Pergi cari. Tok Guru tak datang masjid kita. Tok Guru ngajar pondok dia je. Pergi pondok dia. Sampai tahap macam tu Wajibnya menuntut ilmu Sebab apa? Sebab bahagian dunia kita boleh Tiba bos kereta kata Awak kena posting kat Johor ha, Memang duk pening Tapi bos kata kalau nak dapat pangkat ni Awak kena pergi saya hantar Kerja dekat Johor Pergi tak pergi? Pergi Padahal langkah berapa negeri yang kau? Pergi tapi takkan sebab nak mengaji agama, Langkau satu karya masjid pun tak boleh singgah. Tak boleh pergi. Bukan sampai suruh Langkau negeri, kalau suruh Langkau negeri pun wajib lagi kena pergi. Sebab dunia kita boleh sungguh. Kenapa akhirat kita tak bersungguh? Ha. Tapi dalam duk begitu ada hati nak masuk syurga Allah. Kalau dunia kita sepuluh, akhirat kita buat lebih kurang. Pintu syurga mana nak buka untuk kita? Tanya balik diri kita masing-masing. Situ -masing. yang mudah Kan? Ha, kalau dunia kita sanggup korban, tinggal habis kampung halaman. Tinggal habis sanak sedara. Sebab dunia punya basal, kerja punya basal, gaji punya basal, pangkat punya basal. Sanggup pergi negeri orang tak apa? Walau kita sampai negeri tu pun tak, kita tak biasa lorak sana. Cara makan sana pun kita tak biasa. Tapi sanggup sebab dunia punya bahasa. Hantar Rosalia. Pergi Rosalia. Kenal? Padahal sana bahasa tak sama dengan kita. Sana nasi lemak mungkin tak jumpa kot. Peti canai. Tapi pergi sebab dunia punya bahasa. Tapi takkan sebab akhirat tak boleh nak pergi. Nah, Takkan tak boleh nak pergi. Aduh. Kadang-kadang orang kata ustaz masjid saya ustaz tak datang pun. Baik. Ha. Patut siapa datang ke siapa sebenarnya? Kita datang ni kira ehsan dah. Ha sebab siapa patut cari siapa. Ha macam itulah kaedah dia. Ha patutnya begitu. Kan? Ha <tuh> gitu. Ni kalau ustaz tak datang tak boleh marah. <tuh> ha, <laughs> uh, sebab ha, uh, dia datang tu pun kan wajib sebenarnya. Ha, uh, patut kita lah wajib pergi datang kat dia. Ha, uh, gitu. Ha, uh, baik. <coughs> Jadi ha, uh, pentingnya menuntut ilmu ni. Tok Syekh kita ni dia bawa hadis. Dalil. Ha, uh, bukti betapa wajibnya ilmu ni. Maka dia kata dan sabdanya nya siapanya? nabi kita nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sabda nabi al alimu aminullahi fil ardi al alimu artinya bermula orang yang alim orang alim orang maksud orang alim orang yang ada kefahaman ilmu agama ha, soal dia warak kata warak tu nombor dua dulu nombor satu Ilmu agama ada pada dia. Ilmu agama yang mana? Yang asas paling-paling tidak pun. Tauhid dia ada. Fekah dia ada. Tasawuf dia ada. Akidahnya betul. Ibadatnya cantik. Ahlaknya pun elok. Ha, ada pada dia ilmu. Maka orang itu digelar akan dia orang alim. Ha, dipanggil orang alim. Orang yang berilmu. Maka kata Nabi orang alim itu orang yang ada ilmu itu aminu. Amin amin ni maksudnya kepercayaan. Nah, amin sebab Nabi kita Nabi Muhammad dulu digelar oleh apa nama penduduk Kota Mekah Al-Amin gelaran pada Nabi. salah satu daripada gelaran nama bagi Nabi. Jadi al-Amin tu makna orang yang dipercayai. Amin makna dipercayai. Aminullah maknanya dipercayai Allah. Orang alim ni orang yang Allah percaya pada dia. Ha, maksud Allah percaya Makna Allah iktiraf. Orang ni boleh pakai. Ha, orang ni betul punya orang. Sebab apa? Sebab dia ada ilmu. Maka ilmu tu jadi suruhan pada dia. InsyaAllah. Ha, ada. Pingan syarat lah ilmu yang dia beramal lah. Ilmu ada tapi tak beramal, tak ada tak? Ha, jadi makna alim di sini dengan makna orang yang berilmu, yang mengamalkan akan ilmunya. Maka orang ni aminullah. Orang kepercayaan Allah. Di mana? Fil ardi di bumi. Ha, di sinilah. <tuh> Artinya bermula orang yang alim iaitu kepercayaan Allah di dalam bumi. Kalau Allah percaya, berapa kita tak percaya? Pelik itu pelik tu. Ya. Bila pilihan raya, kita boh lah ustaz, tok guru, ulama. Tak, tak menang. Orang tak tak sokong yang itu. Sokong mana, ahli joget mana, tak tahu dia. Kan? yang tu dia yang sokong. Yang ulama dia tak sokong. Yang ustaz dia tak sokong. Tapi kalau bicara bak agama, oh yang tu dia ikut. Saya pun pelik. Kan ya nak? Bila kita ngajar agama ni, orang pakat, okey setuju, ikut, ikut, betul, betul, betul. Tapi bila berkait dengan soal politik, haa. Tok Lebay ni reti ke? Haa, dia kata ni. Dia main gitu. Nah, ha, Main jenis kopiah lembek ni pandai ke nak urus negara? Pandai ke kewangan? Haa. Pandai ke ekonomi? Pandai ke bursa saham? Ha dia buat gitu. Dulu ada orang kata ke Tok Guru ni Aziz. Orang kata eh Tok Lebai ni pandai ke urus negeri? Nan, pandai ke? Ha, ada. Negeri Kelantan negeri zero rasuah. Kosong tu rasuah. Tak ada rasuah. Ha tu dalam kata negeri tak pandai urus tu, nan, ha. Sampai jadi kosong rasuah yang pandai urus. Ha. Tengok bila rasuah. Kan tak? Ha. Patut tu guru ni Aziz jawab. Dia kata memang memang kami ni geng lebay ni tak pandai. Tak pandai buat kewangan kami tak pandai. Ekonomi-ekonomi apa semua ni, saham-saham ke apa ke uh, apa nama apa panggil tu? Pelaburan-pelaburan <tuh> ke apa Mungkin itu kami mungkin tak erti tapi yang kami reti, kami kenal Tuhan kami. Kami kenal Allah. Nah, kami tahu Allah Maha Kuasa. Kami taat perintah dia, kami ikut segala kehendak dia. Kami buat yang apa yang dia suruh, kami tinggal apa yang dilarang. Selain daripada itu, kami serah. Berserahnya kami tawakal kepada dia. Maka Allah yang urus kita. Bila kita taat perintah Allah... Allah... Yang jaga kita... Intan surmah... Yang surkum... Siapa tolong agama Allah... Allah tolong dia... Lepas tu terus terang saya cakap... Saya... Tak kisahlah orang nak kata apa... Tapi saya tak berapa... Seronok dan tak berapa... Gemar dan tak berapa setuju... Dengan... Statement... Kita jaga kita... Saya dari dulu lagi... Saya lebih suka perkataan kalau kita tukar kepada Allah jaga kita. Dengan syarat kita jaga Allah. Maksud kita jaga Allah, jaga agama Allah. Jaga Islam. Nah, apa yang Allah larang tinggal. Apa yang Allah suruh taat. Al dalam hadis Nabi kata al muhajiru man hajara ma anhu. Orang yang muhajir itu orang yang berhijrah tu. Orang yang betul-betul nak berubah ke arah kebaikan man hajara mana Allahu anhu. Orang yang meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Tinggalkanlah. Kita taat perintah Allah. Ni Covid-Covid ni siapa bawa datang? Nah. Allah lah bawa datang semua ni Allah. Ini bukan kebetulan, ini ketentuan. Orang cakap kebetulan ni orang kafir cakap kebetulan teori sains cakap kebetulan padahal kita ni yang mengaji agama ada akidah ni setiap yang berlaku mana ada kebetulan semuanya ketentuan la tataharraku zaraton illa biiznillah takkan berganjak walau sebesar zarah zarah tu halu kecil takkan berganjak walau sebesar zarah illa biiznillah melainkan dengan izin Allah semua bergerak dengan izin Allah Ya Quran sebut Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard wa ma bainahuma Allah yang cipta langit, Allah yang cipta bumi dan kedua di antaranya. Bila Allah cipta langit bumi dan antara semua ni Allah ya? yang tentu siap. Pada kita benda ni mungkin baru berlaku. Padahal pada ilmunya Allah sejak azali lagi sudah tertulis di dalam kitab Loh Mahfuznya Tahun 2019 akan berlaku COVID-19. Kita baru hari ini menamakan dia COVID. Allah nama lama dah. Semuanya dalam ilmu Allah. Ha, sebab tu kita kena faham. Semua yang berlaku bukan satu bentuk kebetulan. Tapi semua yang berlaku ini adalah ketentuan. Ha, ketentuan daripada siapa? Daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Bila ianya ketentuan menjadi persoalan. Kenapa Allah tentukan begitu kepada kita? Ha, kenapa Allah tentukan pada zaman kita hari ini kita terpaksa melalui lockdown, terpaksa melalui COVID ni, corona, terpaksa melalui jarak semayang, tutup muka lah apa bagai-bagai ni. Ha, cek balik kenapa Allah Allah jadikan kita begitu. Mesti ada sebabnya. Mesti ada hikmah di sebaliknya dipanggil hikmatut tashrek hikmah sesuatu yang disyariatkan Allah ke atas kita. Kenapa Allah jadikan kita begitu? Ceklah balik. Kenapa Allah buat semayang kita jarak? Nak sebab sah kita sampai belakang. Tapi nak bahagian penuh payah sungguh. Nak buh jarak ni barulah pakai sah tengah tu. Kalau tak buh jarak ni sampai kesudah sah tengah tu dia punya bulu tebal lagi. <laughs> Ha nak. Aduh, nak ajar kita. Tak datang. Ha, tak datang semayang buat masjid besar-besar lawa-lawa dengan lampu-lampu dengan canggih-canggih. Tapi tak datang. Bagi alasan uh, masjid panas orang buh aircon. Ada setengah masjid siap dengan kipas helikopter. Helikopter mana dia ambil tahu buh kipas atas tu. Kan? tak puas lagi. Apa lagi tak cukup? Apa hal yang tak boleh datang? Pejabat boleh datang. Ha, kenapa rumah Allah tak boleh datang? Rumah orang boleh datang, rumah Allah tak boleh datang. Ha, tu. Awak buat. Tutup masjid bukan main marah lagi. Masjid buka dihilang tahu ke mana? Ya dak? Ha tu. <tuh> ha, jadi sebenarnya semua ni ada ada hikmah di sebalik dia. Allah nak ajar kita sesuatu. Ha, supaya kita renung, supaya kita fikirkan. Kan? Nah, ha, supaya kita insaf. Supaya kita rasa bersalah kepada Allah. Baliklah kepada Allah. Tinggallah apa yang Allah larang. Nak bertahun-tahun, puluh tahun. Sejak kita merdeka. Berapa kali pilihan raya. Kadang-kadang bersilih ganti kerajaan yang memerintah. Berapa kali tukar agung. Berapa kali naik sultan. Macam-macam. Bertahun-tahun. Tapi kilang arak tak tutup-tutup pusat judi tak tutup-tutup. Sekali tu mula-mula hari tu Covid datang, Allah hantar Covid, nak kita pun kerajaan buat lockdown secara total, habis semua tutup termasuk kilang arak pun tutup, pusat judi pun tutup. Nah. Ah tu kata kita, Allah bagi kita urus, kita tak pandai urus. Allah urus, Allah hantar makhluk ni, Corona tu terus habis. Ha, tutup habis barang maksiat. Sebenarnya bukan tak boleh nak buat orang tanya. Kenapa ah? Ustaz, kenapa kilang arak masih lagi ada ah? Ha? Tanya tuan eh. Ah? Dia bukan tak boleh buat, bukan tak boleh nak buat, boleh je nak buat kalau dia, dia adalah hati dia nak tutup-tutup lama dah. Tapi hati dia tak nak tutup. Ada orang tanya, kenapa ah? kita tak laksana hudud? Tak payah eh, tanya kenapa lah. Sebab tuan dia tak nak melaksanakan hudud. Cuba kalau hati dia nak. Ada? Ha, tak? Kita jalan depan depan rumah orang, lepas tu nampak depan depan pintu rumah dia tu ada tai burung. Kita tanya dia awak ada tai burung depan rumah dia? Dah tuan rumah tak nak pergi cuci. Cuba kalau tuan rumah cuci, hilang tak tai burung tu? Hilang. Jadi tergantung atas dia. Ha, dia yang tak nak nak macam mana? Habis. Ha, ana. Lepas tu kita pergi pilih orang yang tak nak. Cedek ke bodoh? Cedek ke bodoh? Takut nak jawab oh. Ha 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 Kan ni dalam kitab ni kata Al-alimu aminu wahi fil -ab. Orang alim itu Orang kepercayaan Allah di muka bumi Sebab dia tahu Ini betul, ini salah Ini akan mengakibatkan masuk neraka Jangan buat Tapi tak nak bagian orang alim Sebab kita kita ni Kita ni sedah, sudah sudah didoktrin oleh kafir barat laknatullah ni bertahun-tahun masuk dalam kepala otak kita ni bahawa agama tu ke belakang. Agama tu lekeh. Memang dari dulu kita duk faham hantar anak sekolah agama ni yang tak boleh pergi bahagian akademik. Betul tak betul? Ha. Kalau pandai eh takkan nak hantar pondok ko. budak pandai ni. Betul tu pandai hantar mana? Ha, ngaji sains lah, ngaji orang putih. Sebab apa kita fikir begitu? Sebab kita beranggapan agama ni lekeh. Kita beranggapan agama tak ada masa depan. Nah, itu kita punya mentaliti yang telah diracuni oleh kape barak tu. Betapa rosaknya pemikiran kita. Kenapa? Ah, ini yang berlaku. Akhirnya, sebab itu ingatlah ingat, Nabi pesanah masa khutbah terakhir Nabi. Nabi dah kata dah. Mereka orang-orang kape sudah berputus asa terhadap kalian atas perkara-perkara yang besar. Maksud Nabi, mereka nak suruh kita jadi Yahudi, tak boleh. Mereka nak suruh kita jadi Kristian, takkan kot. Takkan kita ni, geng masjid apa kampung Binjai ni. Takkan nak pakai rantai salib, takkan nak pergi gereja. Oh, jauh sekali ya. Lah. Tidak. Takkan kot. Dia kata. Nak? Jadi dia tak, dia bukan nak kita jadi agama dia. Paling-paling tidak, dia nak kita tak ikut agama kita. tu je. Ini yang dia, pembawa ni secara halus. Hari ini dia ajak kita meninggalkan Islam tu sedikit demi sedikit. Sejengkal demi sejengkal. Sahasta demi sahasta. Nabi kata dah nalah hadis. Nah, pertama, tinggalkan ilmunya dulu. Cara nak tinggalkan ilmu, ani ha, jauhkan kamu dengan madrasah-madrasah. Eh, nenek moyang kita dulu, mana kenal sekolah kebangsaan ni? Tak ada lagi zaman tu. Yang ada madrasah, ha? madrasah, pondok, tu lah pengajian orang dulu-dulu. Nah, walaupun orang dulu-dulu tu hidupnya tak moden, tak canggih, tapi akidahnya mantap. Nak 400 tahun orang kape jajah tanah Melayu ni tak ada orang Melayu kita jadi murtad Gikut orang kape tak ada sebab akidah dia mantap hari ni tak ada penjajah dah balik dah berapa ramai anak Melayu jadi murtad sebab, sebab akidah sudah digoncang. Ha, saya jumpa ada satu orang anak muda. Tahu tak dia kata apa? Uh, dengar perkataan dia takut tu. Nah, dia kata dia buat jahat. Dia buat maksiat. Dia buat maksiat dia kata dengan kehendak hati dia sendiri. Lepas tu ustaz-ustaz ni mengajar kata nanti bila hari akhirat esok kena masuk dalam neraka. Asal saya nak masuk neraka? Sebab kamu buat maksiat. Sukati hati saya nak buat maksiat. Dah Allah tak bagi kita cakap. Allah larang. Siapa suruh Allah cipta saya? Ha oh, dia jawab begitu. Siapa suruh Tuhan cipta saya? Saya tak minta dia cipta saya. Dah dia cipta saya. Sukati hati saya saya nak buat apa? Oh, Allah. Kita nak nak cakap apa lagi? Aduh. Jam tu Tak terkata dah. Tak terkata hati kita terasa pecah. Allah macam ni punya iman akhir zaman. Aduh. Nah, anak Melayu Islam boleh cakap macam tu. Dasyat, oh. Dahsyat ha, tu. Ani zaman bila kita tidak menitik beratkan ilmu agama. Khususnya ilmu akidah. Kita menganggap ilmu agama ni ilmu macam ilmu tepi jalan. Ilmu Bahagian kalau ada boleh ha, gitu je. Bukan ilmu yang mustahak yang penting. Ha, inilah yang inilah yang berlaku. Inilah yang terjadi sekarang. Kan? Kalau ikutlah hebat orang zaman hari ni memang nampak hebat daripada orang zaman dulu. Nenek moyang kita dulu-dulu, ayah kita, tok kita dulu nak beli kereta pun payah. Lah ni kereta berlambak-lambak depan rumah. Nak rumah pun hebat-hebat belaka. Nak rumah hebat, perabot dalam rumah hebat. Nah, tapi amal apa pun tak ada. Ilmu, kefahaman, zero. Kosong tak faham apa tentang agama dia sendiri. Nah, tengok jawatan hebat, engineer, doktor, peguam, tinggi-tinggi belajar tu, makna kata IQ tu cerdik pandai. Tapi bila cerdik itu tak diletakkan pada tempat yang betul, hakikatnya tak ada kecerdikan langsung. Nah, baik binatang, bodoh-bodoh lembu pun dia kenal Tuhan. Bodoh-bodoh binatang pun dia taat perintah Tuhan. Taat perintah Allah. Lepas tu dalam kitab Bidayatul Talibin. Nah, tuan Husin Kedah dia tulis kitab tu. Dia kata kadang-kadang manusia ni lebih jahat daripada iblis. Sehingga iblis pun segan nak mengaku kawan. Dia kata macam tu. Mana taknya macam ni? Yang tadi yang budak tadi cakap. Dia kata afsal Tuhan cipta saya, siapa suruh dia cipta saya? Setan pun terkejut. Eh, dia kata oi lagi setan gitu. Sebab dalam sejarah setan pun tak pernah kata macam tu kat Tuhan. Sejahat-jahat iblis takut dengan Allah. Dia cuma tak nak sujud pada Nabi Adam. Dia tak reda ada makhluk lain yang lebih elok, yang lebih mulia daripada dia sebab dulu dia pernah rapat dengan Tuhan. Dulu nama dia Azazil. Dia makhluk mukarrabin, rapat dengan Tuhan. Bila Allah cipta Nabi Adam, Allah suruh makhluk lain semua sujud pada Adam. Maksud sujud bukan sembah, makna hormat. Sebab apa hormat? Sebab Nabi Adam ni satu makhluk yang Allah cipta yang bernama manusia, makhluk yang hebat. Makhluk yang dimuliakan Allah. Sebab apa? Sebab di kalangan manusia ada Nabi dan Rasul. Makhluk lain tak ada Nabi, tak ada Rasul. Hebat-hebat malaikat tak ada nabi, tak ada rasul. Tapi manusia Allah cipta di kalangannya ada nabi dan rasul. Nabi dan rasul ini kekasihnya Allah. Cemburunya dia, dia tak nak sujud. Nah, tak nak aku sujud pada Adam dia kata. Aku cipta lah, lama dah aku cipta pada api, dia cipta dari tanah. Api kuat lagi pada tanah. Apa sebab aku nak sujud pada dia? Sombong. Dia cuma tak nak sujud pada Adam. Tapi dengan Allah tetap dia taat. Tetap dia takut. Dia cuma tak nak taat sebab nak kena hormat Nabi Adam. Tu je jahat si iblis ni. Walaupun macam tu jahat, Allah laknat dia terus. Sebab ingkar perintah Tuhan. Sebab tu, kalau orang kerasukan masuk jin ke, kena setan ke apa, kita azan telinga kanan dia, nak lari jin tu. Sebab takut dengan kalimah Allah. Tapi gi lah masuk dalam pub disco, kita azan dalam tu. Siapa lari? Mereka lari ke kita lari? <laughs> Azan-azan lalu dia, dia, baling kita keluar. Kita yang tercampak keluar. Kan mereka keluar. Nampak? Ha, tak takut dia. Kan? Itu kadang-kadang kata Tuan Husin Kedah. Manusia itu boleh jadi lebih jahat daripada setan. Kalau lebih jahat daripada setan. Setan pun memang duduk dalam raka dah manusia lebih jahat daripada setan. Tak tahu cerita lah. Ha, sebab apa boleh jadi jahat ni? Nah, ha, kerana ilmu tak ada. Ha ada ilmu tak ada. Dalam ilmu tak ada hatinya jauh. Kan? Ha jahat daripada Allah. Jahat dengan Allah Taala. Maka kita kena usaha menjadikan diri kita ni orang alim. Ha bak kata tok guru kami, kalau kita tak boleh jadi ustaz, biarlah ada cita-cita anak kita jadi ustaz. Kalau anak kita pun tak mampu, kita dah didik dah, tak jadi agak ustaz, biarlah ada cita-cita Cucu kita jadi ustaz Jadi orang alim Kalau cucu kita pun tak boleh Tak boleh pergi ustaz Cucu saya habis kipas dia panjat Tak boleh cucu cicit Tak boleh ke cicit juga Doa juga Dalam doa kita Minta Ya Allah Jadikan daripada keturunan aku Keturunan orang yang berilmu Orang alim Alim ulama Moga-moga Kalau jadilah ada keturunan kita Orang yang alim Inilah Buat modal kita Moga-moga dia boleh doakan untuk kita ni bagi selamat daripada siksaan api neraka. Ha, ada. Sebab ni orang alim, aminullah fil aq, menjadi orang kepercayaan di bumi. Ha, Tengoklah apa jadi walaupun mungkinlah negeri Kelantan itu taklah sehebat Kuala Lumpur, tak sehebat Pulau Pinang. Nah, tapi rasuahnya tak ada. Negaranya negerinya makmur, Nah, suasana agamanya hidup. Ha, nah, itu yang kita nak. Nah, daripada bangunan penuh dengan pencakar langit, bangunan tinggi melambung, maksiatnya pun tinggi melambung. Nah, tengok eh. Satu empat nanti kita akan diumumkan endemik. Kita tengok macam mana manusia-manusia ni meraihkan kebebasan ni. Tengok hujung tahun nanti. Pesta apa nak buat? Joget macam mana nak buat Nyanyi macam mana nak buat ha, tu. Ha. Ada kawan apa kerja di BKL Dia kata setiap-tiap tahun Ustaz bila masuk tahun baru Esok paginya kami nak kemah Penuh botol arak Penuh kondom-kondom ha, tu. Di bawah KLCC ha, tu. Ha, Hebat sangat ha, tu KLCC Dah bawah dia jadi macam ni Jadi Islam bukan suruh kita sibuk Mengejar bangunan tinggi mana Tidak tapi kita sibuk mengejarkan ketakwaan kita tinggi mana? Ketaatan kita pada Allah. Kita bukan nak hidup lama-lama kat dunia yang nak sampai hebat-hebat sangat. Setakat boleh tompang teduh, tak kena hujan, tak kena panas. Jadilah. Ada rumah, boleh tidur, selesa. Jadilah tu. Lepas tu boleh buat ibadat. Okey dah lah tu. Ini yang nak rumah terlampau besar, macam larat sangat kita nak jalan habis. Masa masa zaman muda dia ya gagah, tua esok. Jalan pun tak larat. Pegang dinding habis rata dinding pegang. Rumah besar sangat. Nak tu nak gimana? Ha. aduh, yang kita sibuk nak sangatkan dunia tu. Dunia ni sebenarnya bukan apa sebab kita nak tunjuk kat orang je, tu je. Biar orang kata oh hebat juga ha eh. Aku ingat leke, oh hebat juga. Tak ada tu je sebenarnya. Ha, tak ada tu je. <tuh> <tuh> ha tu sebab sebab bila bila nak buat sesuatu bukan kerana Allah itulah yang berlaku. Ha, jadi ini orang alim. Sebab tu nasihat saya lah untuk sama-sama kita juga. Kalau kita ada anak, ada ialah orang bawah jagaan kita yang mampu kita jaga bukan kalau boleh mesti boleh lah. Antarlah bahagian agama dulu. Tak usah takut lah. Cabar diri ni. Hentakkan takut tu. Jangan kita ni sudah dilama di doktrin barat. Kalau ngaji pondok, ngaji tafih, nak makan apa, eh, nak makan apa. Pergi sekolah kami tu berah sampai siling. Orang duk infak. Orang duk bagi berah, orang duk bagi ni. Kadang-kadang orang nak taja makan. Ni tajaan berbuka puasa di sekolah kami penuh dah. Saya ada yang tanya, saya nak masuk ke Ustaz? Kalau tak boleh bagian buka, bagian sahur ke, bagian apa, moreh pun tak boleh. La ilaha illallah, kita kata. Banyak dah ni orang bagi dah ni. Tak nak bagi, kami nak bahagian ni, pahala kami. Ya. Itu orang duk kata, orang ngaji agama nak makan apa. Saya ni, mengajar rata masjid surau, satu sijil pun saya tak pakai. Saya ngaji pondok mana? ada sijil oh, nak, nak, nak hantar anak kat ngaji pondok. Dia tanya saya, Ustaz, ngaji sini ada sijil lah? Saya kata ada. Sijil apa Ustaz? Sijil mati saja. Sebab mengajinya sampai mati. Kenapa? Tapi boleh Habis majid panggil. Surau ni Bukan kita nak kata apa? Tak. Bukan kita nak act ke tak. Tapi, InsyaAllah, Allah yang jamin rezeki. Cukup lah. Eh? Makan minum. Nak? ha, Siap kadang-kadang boleh bantu orang lain pula dah Belanja pula orang lain Ada lebih pula rezeki tu Lepas tu nak takut lah mana Tadi ni, ni Kami tadi ni didatangi Ustaz Abid Liu kat sepondok kami Lepas tu dia bagi bantuan apa semua Alhamdulillah tak ada Bukan kami jemput ni Dia sendiri datang nak ziarah Tok Guru Allah datangkan benda-benda macam ni. Jangan takut, takut nak takut tak mana gitu pun tak tahu. Yang patut kita takut ni anak kita memang dari segi akademik dia berjaya tapi lost. Tuhan dia dia tak jumpa. Dia tak kenal siapa Tuhan. Semayang tak erti. Anak hebat-hebat. Anak yang sulung doktor, kedua engineer, tiga peguam. bapa mati tak tahu. Nak tala ke mana, nak buat macam mana ayah ni. Anak. Ha, nak semayang mayat macam mana eh. Suruh lah. Kita kata, tu Imam pun kata, kalau boleh biarlah waris keluarga afdalnya jadi imam. Ha, minta waris keluarga ke hadapan. Ha, saya saya mengaji kat London dulu, tak ada mengaji buat solat jenazah. Ha, tak apa. Sampai tak kerti. Ada satu tempat tu, tempat ni tempat elit tau. Tempat orang kaya. Saya nak sebut lah nama tempat tu. Kira tapi orang hebat-hebat lah jenis pakai kot-kot belaka ni. Datuk-datuk apa semua, Tan Seri ada. Jadi jadi ada seorang datuk tu mati. Ninggal dia. Letak jenazah depan ni. Jadi bila nak semayang tu. Datuk-datuk yang lain ni. Yang masih hidup lah. Dia berdiri atas lain ni. Garisan. Masa, masa tu belum lagi COVID-COVID ni. Belum lagi ni cerita lama. Duduk atas garisan. Tu Imam tengok ai eh, Awak jarak-jarak semua ni. Semayang mayat ni rapat. Datuk-datuk uh, sekalian tuan-tuan yang uh, apa nama dihormati minta kita rapat-rapat eh? ha, ah, tiba-tiba seorang datuk ni bersuara uh, excuse me Cain, uh, datuk ha. uh, kalau kita rapat macam mana saya nak rukuk dengan sujud <laughs> <laughs> dia kata macam mana nak rukuk dengan sujud mujur mayat tak bangun ha, uh, tu kata bengap lah. Kenapa? Atu ah, kan. hebat, jawatan tinggi, semayang mayat pun tak erti. Atu kata. Tapi mujur tu imam ni dia cedik kalau saya bubuh dah. Kan? Ha, ah, tapi dia ni dia pandailah, berhemahlah sikit dia. dia. kata ah tak apa datuk datuk. Semayang yang ini je kita tak yah rukuk, tak yah sujud. Oh. Okay ah, okay ah, dia kata. No problem, dia pun dapat. Bau nak angkat tabir nak semayang, seorang lagi pula cakap. Ah, Ustaz, Kan baik kalau tiap-tiap kali semayang kita buat macam ni. ha, baguslah. Seorang-seorang mati lepas ni. Ha, tu. Tak tak? Ha, teruk. Ni cerita betul ni. Sampai tak reti. La ilaha illallah. Pada solat jenazah ni solat yang paling ringkas dari bagai-bagai solat. Sebab dia tak ada rukuk, tak ada sujud. Hanya dengan empat kali takbir. Tak tak? Tapi sampai tak reti. Ada semayang, kita suruh waris keluarga pergi jadi imam Jadilah Tapi dengan tak ilmu Main naik je Lain kali tak cukup takbirnya bawang angkat tiga dah salam Terkian orang belakang Macam mana nak buat Nak tak? Ha, Yang tak reti dia, Eh eh, satu lagi Sejak cakap lagi Mana boleh cakap dalam semayak Yang reti dia sambung lah Takbir keempat Mufarakah lah niat eh. Tak reti Ya Allah Kan? Benda-benda asah je tuan-tuan. Tapi inilah nak cerita. Inilah kita sekarang ni. Kita berada. Macam mana Islam datang. Macam tu Islam balik-balik. Dulu Islam datang dalam keadaan keliling dia jahiliah. Dulu Islam susah. Kan? Nak bawa Islam. Kat rumah Arkam. Ibni Arkam. Nabi sorok-sorok bawa Islam. Macam itulah Islam kita akan balik nanti di akhir zaman ni. Keliling kita ni ramainya jahiliah. Tak reti apa. Tanya rukun semayang, tak dia jawab. Nanti cakap, eh? minta maaf cakap. Nanti ni raya, insyaAllah lah. Kerajaan kata tak sekat apa-apa, ha, kita boleh balik lah. Pakat habis, anak-anak cucu semua pakat balik ke rumah. Ha, kumpul anak-anak kita depan ni. Ni ayah-ayah nak cakap sikit ni. Kumpul-kumpul depan ni, malam raya. Ha, long... Cuba sebut Kak ayah sifat 20 daripada 1 sampai 20. Angah pula cuba sebut rukun semayang 13. 1 sampai 13. Nah. Uh, alang alang cuba sebut sifat-sifat mahmudah dengan sifat-sifat mazmumah. Nah, kalau anak kita boleh jawab, saya cakap tuan-tuan sujud syukur. Ucap terima kasih kepada Allah Taala Moga-moga anak-anak itu Anak-anak yang soleh Yang boleh mendoakan setelah kita mati Tapi kalau anak kita tak boleh jawab Fikir-fikirkanlah Apa yang kita dah buat pada dia selama ni Kita membesarkan dia dengan Cara apa kita besarkan dia Sebab Nabi kata Kullu mauludin yuladu alal fitrah Setiap anak itu dalam keadaan fitrah Fa'abawahu Maka kedua ibu apanyalah yuhawidane, au yunasirane, au yumajisane. Mak bapaknya lah yang menjadikan anak tu Yahudi ke, Nasrani ke, Majusi ke. Tergantung ke atas kita. Ha, anak, kita dulu didik anak kita biar fokus pada dunia. Tam, ha, akhirnya kita abaikan akhirat. Sibuk suruh kerja dunia, suruh pangkat besar, jawatan besar, gaji besar. Nen, Ha, bahagian akhirnya yang tu semua dia memang dia besar-besar kan? Allah dia tak nampak besar. Akhirnya tak ada Allah dalam hati dia. Ha, ada habis jadi rosak. Ha inilah zaman kita. Patu tak pelik hari ni negara kafir ramai orang nak jadi Islam. Negara Islam ramai pula yang jadi kafir. Jaga-jaga. Kata tok guru kami, sebelum Allah terbalikkan bumi ni, terbalik bumi ni maksudnya kiamat. Sebelum Allah terbalikkan bumi ni, Allah akan terbalikkan isinya dulu. Benda yang dalam bumi ni akan jadi terbalik. Nah, orang yang kaya-kaya pula sekarang jenis ikut agama. Orang miskin pula hmm, tak tahu ke mana agama dia. Nah, kalau dulu-dulu di kampung-kampung masjid, meriah kampung, masjid kampung. Sampai kita main maling lah kat luar budak-budak. Sampai hilang tu imam balik kaki ayam. Tak ada selipu. Nak dulu masjid kampung meriah. Lain ni pergi kampung. Kipah lagi banyak daripada orang. Dengan kuliah pula penuh di bandar-bandar. Dulu bandar sunyi majlis ilmu tak ada. Apa tak ada. Sekarang dah terbalik. Orang lelaki nak jadi perempuan. Orang perempuan pula nak jadi lelaki. Nak tak? Ha ni terbalik. Ha, nak Habis. Macam-macam. Nampak tak? Ha, Ini jadi sekarang ni, zaman ni Satu-satu ha, Allah tunjuk, tengok Ustaz hari ni nak jadi artis Artis pula nak jadi ustaz Nampak tak? Ha. Balik lah Orang yang belajar Ilmu agama, sibuk kejar dunia Orang yang dah dulu Dia sibuk dunia, sekarang pula cari agama Cari ilmu agama Ramai saya jumpa Nah, dia sanggup tinggal dia punya banglo apa semua nak duduk di pondok tapi saya nak mengaji Quran, nombor saya tak pandai mengaji Quran. Ada saya jumpa saya kuliah di Rawang. Dia habis-habis kuliah AJK tu pengusi tu bawa saya jumpa dengan satu orang datuk, datuk Seri. Dia ni CEO ataupun pengarah syarikat syarikat yang dia miliki tu syarikat tu buat peluru untuk ATM angkatan tentera. Maknanya syarikat besar lah. Dia ni pangkat besar lah. Tapi pakai kain pelikat, baju Melayu, kopiah lembik. Gitu lah. Datuk Seri. Datang dengar kuliah. Nak? ah Hari ni pula jadi macam tu. Nak? Haa tu. Nak? Sebab apa? Hari ni dunia dah semakin nak terbalik. Itu tanda-tanda dia. Ha, jadi sama enggak Orang alim ni menjadi orang kepercayaan. Allah percaya pada dia. Patut kita pun percaya juga. Hari ni orang tak percaya pada orang alim. Dia kata tok lebai ni reti apa? Tok guru ni reti apa? Aduh, Hmm. Mana pandai dia? Ada. Ha, ada. <coughs> ha, ini yang berlaku. Dan berkata Saidina Ali karamallahu wajah. Kemudian Saidina Ali pula kata, apa Saidina Ali kata? Ha, ayat dia sedap ni. Disebut Saidina Ali ni dengan gelaran karamallahu wajah. Maksudnya dimuliakan akan wajahnya Kerana apa? Kerana Saidina Ali Tak pernah menghadapkan wajahnya Pada berhala ha, Kita nampak ada berhala Kuil mana-mana Pergi jalan Jangan kita tengok Kita dah muka kita tengok Tak payah Jaga wajah ni Jangan jangan dihadapkan kepada berhala ha, Walaupun memang kita bukan sembah berhala Tapi orang panggil Takut jadi sui ha, Takut hilang berkat wajah ni hilang berkat sebab mengadap berhala. Ha. Jangan tengok najis. Melepas tu lepastu ha. tak payah gi usah tengok. Lain macam ni. Tak payah tengok, biar aje. Sebab itu semua mewarisi kebodohan. Ha benda-benda tak elok. Jangan jangan kita hadapkan wajah. Nak hadap wajah ni pada benda-benda mulia. Hadapkan wajah pada tok guru, pada Quran, pada kitab-kitab. Ah -kitab. ha. tu tak Nah, ha, moga-moga kalau tak dapat uh, ilmunya pun kurang-kurang berkatnya dapat. Gitu. Ha, ada. Ha Saidina Ali dia jaga diri dia daripada dulu sebelum Islam lagi, dia tak pernah hadapkan wajahnya kepada berhala. Maka diberi gelaran kepadanya Saidina Ali karamallah wajah Ha. Nah, Saidina Ali dimuliakan akan wajahnya. Ada orang kata ini panggilan Syiah. Syiah nak panggilan tak dia lah. Tapi bukan kita maksud kita taksub pada Sadina Ali sampai mengangkat Sadina Ali setaraf Nabi macam Syiah buat. dah. Kita cuma memuliakan Sadina Ali dengan gelaran Karamallah wajah. Yakni kita kata mukanya tu wajahnya tu mulia. Dengan sebab dia tak pernah hadap wajahnya pada berhala. Dan kita kena ingat Sayyidina Ali ni tiga pangkat dia. Nah, dia sepupunya Nabi. Dia juga menantunya Nabi. Dia juga sahabatnya Nabi. Tiga ranking dia. Kita satu pun tak kena. Sahabat tak kena. Supu lagi tak kena. Menantu lagi tak kena. Dia tiga. Ha, tak hebat lagi Sayyidina Ali. Ha. Cuma jangan kita setarafkan Sayyidina Ali dengan Nabi. Macam duk syiah duk buat tu. Ha, gitu. Ini kadang-kadang pelik tu. <coughs> dia tanya saya, Ustaz, ustaz kuat mata ni eh, boleh bawa malam apa semua. Saya katalah kadang-kadang saya minum tu apa nama tongkat ali. Hui, ustaz jangan minum lagi ustaz tongkat ali. Awak tu syiah ustaz. Hai minum tongkat ali pun syiah. <laughs> Sebab ada nama ali dia kata. La ilaha illallah. Ha tu tak sub sangat pula dah. Asal ada nama ali je boh syiah. Hai tak boleh. Ha kena ingat Saidina Ali ni sahabatnya Nabi. Ha, jangan sampai tahap macam tu. Kan over sangat. Ha jaga. <coughs> Jadi Sadina Ali kata apa? Dia kata kafa, kafa kafa ni maksudnya cukup. Ha kafa bil ilmi cukup dengan ilmu syarafan kemuliaan. Maksudnya telah memadalah dengan ilmu itu kemuliaan. Maksudnya cukuplah dengan gelaran ilmu itu menunjukkan sesuatu benda yang mulia. Contoh orang kata, "Eh, kamu ni ada ilmu." Kita rasa diri kita seolah-olah dimuliakan. Jadi ilmu ni adalah suatu kemuliaan ha, Maksud dia macam tu Jadi dia kata Kafa bil ilmi syarafan Cukuplah dengan ilmu itu kemuliaan Ayyada'iyahu Dia kata Ayyada'iyahu ha, Iaitu bahawa Mengaku akan dia Man la yuhsinuhu Akan dia oleh seorang Yang tiada mengetahui Ia akan dia Walaupun orang tu bukan orang alim tak, Orang tu tak ada ilmu pun Tapi bila orang orang tiba-tiba kata dia alim, dia rasa hebat, dia rasa mulia. Ha, walaupun sebenarnya dia tak ada ilmu. Itulah hebatnya ilmu. Walaupun belum ada ilmu tapi orang sebut ilmu pada dia, itu pun dah rasa mulia. Apatah lagi kalau ilmu tu ada sungguh pada dia. Kadang-kadang macam kita ni berkawan-kawan dengan ustaz, lama-lama terikutlah gaya-gaya ustaz tu. Ustaz pakai jubah, kita pun pakai jubah. Ustaz lilit serban atas kepala, kita pun lilit serban. Nah, ustaz janggut kita pun janggut. Jadi kita pun berjalan sebelah ustaz. Pergi kedai mana ke tahu. Jadi orang tiba-tiba terjumpa kita. Orang tu kenal ustaz tu dengan salam ustaz. Lepas tu dia pandang kita. Padahal kita bukan ustaz. Tapi sebab kita jalan dengan ustaz, pakaian pun sama macam ustaz, jadi dia ingat ustaz juga. Dia kata, "Assalamualaikum ustaz Dia Ni salam. Ha, dia salam kita dipanggil kita ustaz. Ha, walaupun kita eh saya bukan ustaz, tapi bila orang panggil kita ustaz, kita dah rasa macam seolah-olah dimuliakan. Dengan sebab apa? Sebab kita faham gelaran ustaz tu maknanya orang tu ada ilmu. Maknanya itulah hebat ilmu. Walaupun dia belum ada ilmu, tapi dengan diberi gelaran berilmu pun, dia rasa mulia dah. Apatah lagi kalau sungguh ada ilmu pada dia. Ha, tu maksud Sayyidina Ali. Ha, ada? Ha, tu. Mulia tak mulia ilmu ni. Ha, dia kata, Wayaf بِهِ Idza nusiba ilaihi dia kata. Wa yafraha dan suka ia, ha, gembira dia. Bihi dengannya idza nusiba ilaihi apabila dibangsa akan dia kepadanya. Maksud dibangsa bila orang mengatakan dia berilmu dia jadi suka. Walaupun dia tak ada ilmu. Ha. sebab memang semua orang suka kalau dikatakan dia ni orang pandai, orang berilmu. Orang mesti ya suka. Takkan orang tak suka. Ha, ada. Walaupun sebenarnya dia tak pandai kebetulan. Ha, ada. Kebetulan soalan orang tu tanya, dia biasa dengar. Dia pun jawablah, jawab-jawab kena betul jawapan dia. Orang kata, "Hoi, pandai ya ha? hang." Padahal yang tu je dia reti pun sebab kebetulan hari tu dia dengar ada ustaz jawab. Dia ikut balik je jawapan tu. Dengar orang kata pandai, suka tak dia? Suka. Ha, padahal dia tu satu tu je dia tahu tu lain kalau tanya soalan lain, lain tak erti dah dia tapi suka dah dengan gelaran orang kata bagus dia ni pandai ada ilmu ha, tu gelaran gelaran berilmu tu dah sehebat ha gelaran yang orang suka ni kata walaupun hakikat dia tak ada ilmu ha, macam tu <coughs> dan dia kata lagi kata kata, kata Saidina Ali wa kafa bil jahli dan memadalah dengan jahil itu dan cukuplah kejahilan itu zaman yakni kecelakaan Kecelaan. Cukuplah dengan dengan gelaran jahil tu satu benda celaan, satu bentuk penghinaan. Kata hang ni jahil. Tapi orang kita ni kalau sebut jahil dia tak marah lagi. Nah, ha dia kata tapi kalau kita kata bodoh, oh dia marah. Ustaz janganlah cakap bodoh, tak elok ustaz. Betul? Sebut jahil tak apalah. Ha hang jahil. Ha tak apa ustaz, saya jahil kata. Nah, ha, tapi bodoh, bodoh tak boleh kata. Kita pun jawab jahil dengan bodoh tu samalah bodoh. Ha. <laughs> ada nah, ada pula dia ingat kalau jahil ni macam baik sikit lah. <laughs> Dan bodoh tu teguk sangat. Padahal sama je bodoh tu bahasa Melayu. Jahil bahasa Arab. Bahasa je beza. Benda sama. Nah, ha, dia begitu. Nah, nah. <coughs> Jadi bila sebut bodoh, bila sebut jahil orang tak suka. Orang anggap itu satu bentuk penghinaan, kecelaan. Ha, dia kata. Ha, kata apa Saidina Ali. Ayyatabarra'a minhu man huwa fihi. Dia kata. Ha, bahawa melepas. Artinya menjauh. Dan orang semua nak dia tak nak. Kalau orang panggil dia bodoh, dia nak lepaskan bodoh tu. Dia nak jauh daripada jahil. Dia tak suka orang panggil dia bodoh ataupun jahil oleh seseorang yang ada ia padanya. Walaupun memang hakikat dia tu bodoh. Dia tu jahil. Tapi dia tak suka orang panggil dia jahil. Dia bodoh. Ha. Kalau dah tahu kita tak suka jahil tu, bodoh tu. Kenapa kita tak duduk dalam jahil? Tu maksud Sayyidina Ali. Kamu dah tahu jahil tu kamu tak suka. Kenapa kamu kekalkan diri kamu dalam kejahilan? Habis tu macam mana saya nak keluar Ustaz? Pilah mengaji. Dengan mengaji tu kita mengeluarkan diri kita daripada lembah kejahilan. Daripada bodoh jadi cerdik. Macam kita datang kuliah ni. Takkanlah setiap malam kita hadir mana-mana kuliah dalam tempoh sebulan ni. Takkan tak ada satu input yang masuk pada kita. Mesti ada sesuatu kefahaman. Maknanya mesti ada perubahan. Dulu tak tahu, sekarang jadi tahu. Itulah maknanya ilmu. Ha, kita mungkin sebelum ni kita tak pernah dengar benda tu. Sekali kita datang kuliah dengar ustaz tu cakap yang tu, oh dia kata baru faham. Faham tu ilmu. Faham itulah yang mengeluarkan diri kita daripada duduk dalam lembah jahil, yakni tak tahu jadi tahu. Ha, ada. Bukan kena tiket pun, bukan benda hari duduk depan pintu masjid. Nak masuk ah, ha? masuk RM5 ah. Ha? Nah, boleh tahan kira bagi alasan saya mana ada du duit nak mengaji. Nak masuk free je Duduk je. Kitab tak bawa pun tak apa. Ha, memang tak bawa pun. Hmm. Ada. <laughs> ha, duduk dengar je. Ha, kan Ha, ada tiang sandak Itu je. Lepas tu anggu hanggu Jadi Ada dah. Ha, kan Ha, lepas tu apa lagi? Yang kita nak bukan payah mana pun. Ha, ada. Kan payah mana? Kan? <coughs> Jadi ini sebab itulah sebenarnya nabi kata nabi kata pada para sahabat syurga ni untuk orang yang nak aje nabi kata macam tu sahabat pelik eh ya rasulullah ada ke orang tak nak syurga sebab statement nabi nabi kata syurga ini untuk orang yang nak sahaja nabi kata macam tu jadi sahabat peliklah eh ada ke orang yang tak nak nah sahabat tanya nabi kata ada sahabat pelik takkanlah tak nak syurga. Siapa dia sahabat tanya? Nabi kata orang yang dah nampak ni nak pintu syurga depan dia tapi dia tak berjalan ke arahnya. Itulah orang yang tak nak syurga. Ni majlis ilmu ni Nabi sebut Raudatul Jannah. Dalam hadis sahih Nah, Nabi kata majlis ilmu satu majlis yang ada cerita tentang Allah, ada cerita tentang Rasulullah, ada cerita tentang agama ini, Islam ini. Maka majlis itu walaupun duduk di bawah pokok sekalipun, majlis itu dipanggil sebagai majlis Raudatul Jannah. Apa maksud Raudatul Jannah? Taman-taman syurga. Kalau dunia Allah izinkan kita duduk dalam taman-taman syurga, InsyaAllah lah nanti hari akhirat Allah izin kita berada di dalam syurga Sebab taman dah masuk nak masuk Barulah masuk syurganya Ini taman pun tak pernah masuk Macam mana nak masuk syurga? Betul tak? Kita nak masuk dalam rumah Kena masuk laman dulu Masuk halaman rumah Baru masuk rumah Ini halaman pun tak masuk lagi Macam mana nak masuk dalam rumah? Nah, ah begitulah Orang tak pernah hadir majlis ilmu tapi bercita-cita nak boleh ke syurga Allah. Kok mana? Ha, diri dia pun jauh dengan Allah semasa hidup. Macam mana bahagian akhirat tiba-tiba jadi dekat dengan Allah? Logiknya tak boleh nak tak boleh nak dapat. Ha, ada. Sebab tu kata guru kami, dia manusia ni dia ada tiga kedudukan makam dia. Yang pertama alim, yang kedua warak, yang ketiga soleh. Alim ni maksudnya orang berilmu. Mengaji macam-macam kitab dia mengaji. Kan tak? Lepas tu dia baca Arab boleh. Memang hebatlah dia. Itu panggil orang alim. Kita mungkin nak sampai tahap alim mungkin payah kot. Susah. Nak mengaji apa semua. Dah nak mengaji Arab pula. Ilmu Nahu Sorof. Nak kena ngapal pula. Isim fi'il Harof. Nak isim pula ada berapa fi'il ada berapa. Payah pula. Nak mengaji Arab. Lepas tu nak ngaji kitab pula, duduk menadah depan Tok Guru. Letih juga apa semua. Mungkin tak dapatlah nak bagian alim. Warak pula, warak. Warak ni maksudnya orang yang jaga sangat. Ibadat dia, nak dia jaga ibadat. Ibadat pula tak buat sikit-sikit, buat banyak-banyak. Ha, dia, dia banyak kepada bahagian ibadat dia. Kita ni pun kadang-kadang, time semangat banyaklah buat. Time lesu, hmm, tak buat abuk pun semayang sunat. Ha, boleh gagah yang wajib. Itu pun yang wajib. Inna ha, a'tayna kausar. kawthar. jadilah dia kata. Ha, masa time rajin. Ha, keluarlah al-baqarah dia. Ha, time lesu. Kul Allah ahad. Allahu Akbar. Itu pun satu ayat tu je. <laughs> Kau rasa tu. Nak malaikat air air. Dia ni. Nen. Tapi tak apa. Dia semayang ha, juga. Nak. Ha, ah, yang wajib dia jaga juga. Itu. Ha, kita tu kadang-kadang macam tu. Ta kalau sekalipun kita tak boleh nak sampai tahap alim. Kalau sekalipun kita tak boleh nak sampai tahap warak. Paling-paling tidak biarlah tahap soleh. Apa makna soleh? Baik. Nabi kata kalau kamu lihat satu orang lelaki berulang alik daripada rumahnya ke masjid. Ketahuilah dia adalah orang soleh. Dapat yang tu pun kira jadilah. Nah, Alim, kita susah. Warak, kita susah. Paling tidak, jaga hubungan kita dengan Allah dengan menjaga hubungan kita dengan masjid. Hadir solat berjemaah. Ada kuliah agama, kita duduk. Kurang-kurang, kalau takdir kita mati, mati sebagai orang yang soleh. Silap-silap, nak bukan silap lah, bagus lah. Nak mana tahu, Allah pilih mati dalam masjid. Rumahnya Allah. Sebab kita akan mati di tempat yang kita biasa berada. Kalau kita biasa berada di masjid, moga-moga matinya di masjid. Ha, anda. Kalau biasa berada di Queens Bay, takut-takut mati di Queens Bay. Ha, Aduh, ha, nen. Ha, jadi gitulah. Bukan tak boleh pergi tempat-tempat lain gi gitulah, tapi lebihkan masjid rumah Allah. Ha, jaga yang tu. Ni nak dekat kita nak masuk bulan Ramadan tingkatkan. Bukan sangat orang kita dia salah faham. Masuk Ramadan baru nak beramal ibadat. Bukan. Bulan lain kita semua buat amal ibadat. Tapi bila Ramadan menggandakan amal ibadat. Maknanya kalau dulu kita buat sikit, tahun Ramadan kita buat lebih banyak. Macam tu. Kalau dulu bulan biasa macam ni, kita derma singgit. Bulan Ramadan up RM10. Itu masuk menggandakan amalan. Ha bukan Ramadan barulah aku nak tobat. Eh. Nak? Kalau dan sampai Ramadan, kalau tak dan? Ha. Ni bulan bulan biasa kita dah buat dah amalan biasa macam biasa. Cuma ni bila Ramadan kita fokus sikit. Macam saya dengar ceramah Ustaz Syahul Hamid, ha, dia cerita. Dia kata apa nama amalan orang dulu-dulu, nak. Dia sebelum masuk Ramadan ni dia kerja pulun sikit. Kalau dia meniaga tu pulun sikit dia meniaga cari duit lebih. Sebab apa? Sebab bila masuk Ramadan dia stop kerja. Ha, dia tak pergi kerja, dia duduk rumah. Orang tanya sebab apa je ni? Buat buat ibadat zat dia kata. Ha, moga-moga Ramadan tu jadi Ramadan yang terbaik sepanjang umur hidup dia. Kita berapa kali dah Ramadan berlaku kat kita. Tapi mana Ramadan yang paling terbaik yang kita nak persembahkan kepada Allah. Ha, anak. bukan saya suruh berhenti kerja, tidak. Ha, tapi kalau ni ada kesempatan masa, nan kita fokus pada amal ibadat. Kalau bulan lain mungkin kita pulun sampai overtime tengah malam kerja, tapi bulan Ramadan tak yahlah buat sampai overtime. Kita buat kerja cukup syarat saja, selebihnya banyakkan bahagian berada di masjid, buat ibadat, semayang tarawih, baca Quran. Ha, kita kita perbanyakkan amal ibadat. Moga-moga insya-Allah Nah, kalau kita istiqamah daripada satu Ramadan lagi sampai ke hujungnya insyaallah tak mustahil kita akan mendapat malam Lailatul Qadar daripada salah satu malamnya ha kalau tapi kalau kita main pilih-pilih kalau kena pilih tu betul nasib baik kalau pilih tu tak kena ha kan tak rugi jadi nak buat semua tiap-tiap malam buat bagi elok insyaallah mula daripada satu lagi ha tapi jangan satu tu je semangat Nah tu Piramli kata satu banyak-banyak Dua sikit-sikit. Tiga jarang-jarang. Empat kadang-kadang bukan bini tapi terawih. Minggu pertama banyak-banyak. Tengok -banyak. minggu pertama lagi. Kena pula kerajaan umum dah boleh rapat sah. Pinang boleh dah kan rapat sah. Perak pun kami tadi sultan baru umum. Nak satu hari empat, boleh rapat sah. Oh, tengok-tengok nanti terawih. Sempit gini, nak angkat tak habis pun payah. Oh, Wah. Ramai orang, penuh sampai belakang. AJK naik risau. Takut ada yang semayang dalam kolah. Oh, ramainya. Tak apa, AJK jangan takut. Sebab minggu pertama je. Ha. Masuk minggu kedua, sikit-sikit. Ha. Separuh tu syahid tak tahu gimana. Ha, tinggal separuh je, sah. Sikit-sikit. Minggu kedua. Masuk minggu ketiga, jarang-jarang. Dah macam jarak pula sah tu. Eh, katakan dah rapat. Tahu tak orang tak ramai. Jadi berenggang sah. Orang boleh pusing siap. Nah, ada. Masuk minggu keempat, kadang-kadang. Kadang-kadang ada. Kadang-kadang tak ada. Tak payah kata jemaah. Imam pun sama. Ha, nah, tapi bukan sinilah tempat lain. Ha. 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 Jaga nak sebab Istiqamah tu mahal. Nak bertahan tu susah. Nah, jadi kita kena kuatlah. Sebab itu Allah pilih malam yang terkadar tu di hujung. Sebab hujung tu yang berat tu. Kena drama raya lah, apa lah, time tu nak buat kuih raya lah, nak tukar langsi lah, oh macam-macam. Masa tu ujian dia dahsyat. Ha, tapi, siapa boleh bertahan, dia akan dapat nikmatnya. Ha, InsyaAllah. Nah, jadi kita, Kesimpulan yang kita boleh dapat daripada pengajian kita pada malam ini Betapa mustahak dan pentingnya ilmu agama Dan kita pun tahu kita tak suka orang claim kita Jahil, bodoh, tak erti agama Kita pun tak suka orang cakap kita macam tu Kalau kita tahu kita tak suka Kenapa kita masih lagi duduk di dalam kejahilan tu Keluarlah daripada kejahilan tu Itu kata-kata Saidina Ali tadi nak bagi kita motivate motivasi pada kita untuk buat satu perubahan. Bukan mesti perubahan drastik, sikit-sikit pun tak apa lama-lama ha, dia meningkatlah kata ulama mansara ala darbi wasal. Barang siapa yang berjalan pada jalannya maka ia akan sampai. Contoh, saya daripada Perak Batu Ampal beruah nak sampai ke Binjai kat Pulau Pinang ni, nak macam-macam cara boleh saya sampai sama ada dengan naik kereta atau naik motor ataupun naik bas ataupun mungkin jalan kaki pun boleh nah tetapi selagi mana saya tetap pada jalannya saya tetap akan sampai kalau naik kereta mungkin cepat naik motor lambat sikit mungkin tak tahulah tapi kalau jalan kaki lagi lambat entah berapa bulan baru mungkin baru sampai agaknya tapi tapi kalau saya istiqamah tetap pada jalan walaupun lambat pasti sampai. Kita nak yang itu. Ha kita dalam agama tu begitu. Tak apa kita lambat ke uh, cepat ke slow ke apa yang penting kita tetap pada jalan tu. Kita lambat faham tak apa yang penting istiqamah hadir majlis ilmu. Duduk dalam kuliah ni. Bila kita istiqamah insya-Allah pasti satu hari nanti kita akan sampai. Kita akan sampai kepada destinasi dia. Kita akan sampai kepada kejayaan dia. Yang penting, kita tetap pada jalan tersebut. Ha, kalau tak sampai pun, paling-paling tidak, kita dah buat yang terbaik untuk diri kita dalam kehidupan kita bila Allah cabut nyawa kita. Kanak? Ha, jadi, cukuplah. Sekadar itu dulu pada malam ni. Dan nanti kita akan sambung uh, dia masuk uh, fasal yang baru. Iaitu kelebihan Orang yang mengajar akan dia. Dia apa? Dia ilmu ni. Ha, nanti dia nak cerita. Tadi dia cerita. Kelebihan orang yang menuntut ilmu agama. Lepas ni dia nak cerita. Kelebihan orang yang mengajar ilmu agama. Ha, nampak? <coughs> Supaya kita nampak. Mengajar ilmu agama ni besar. Hebat. Hari ni kita nampak. Jadi doktor tu hebat. Jadi peguam tu hebat. Orang mengajar jadi ustaz. Jadi tok guru ni. Ah. Jadi apa? Dia pandang lekeh tu. Nanti nak... Nah, uh, Tok Syekh tunjukkan kita dalil-dalil yang menunjukkan apa kelebihan orang yang mengajar ilmu agama ni. Ha, supaya mentaliti kita keluarlah daripada mentaliti barat. Mentaliti orang kapi. Biar nampak Islam tu nombor satu. Nombor dua tu baru dunia, pangkat, jawatan, kerjaya. Biar nombor satu Allah. Allah dan Rasul. Ha, itu sebenarnya cara berfikir kita orang Islam. Tapi kita ni dah banyak dipesongkan. Ha, tak apalah kita kembalikan. InsyaAllah. Nah, sebelum saya tutup majlis. Uh, saya nak kongsikan apa nama ni dan nak mengajaklah. Kalau ada uh, jemaah di sini, ahli kariah di sini uh, apa nama nak ikut saya insya-Allah kalau tak ada apa-apa masalah, tak ada aram lintang, uh, doa doakanlah. Semoga-moga saya nak mengerjakan apa nama ibadah umrah pada hujung tahun nanti. Nah, hujung tahun. Jadi kalau ada siapa yang nak mengikut bersama saya, aa, bolehlah sertai. Nak ibadah umrah bersama saya, saya ikut syarikat nama dia Persada Wasis Travel. Aa, syarikat ni, jangan disalah syarikat ni kawan saya sendiri. Saya kenal dia dan dia memang cukup ada lesennya, ada sijilnya. Dia bukan bohong lah. Kan? kita dah kita tahu pejabat dia kat mana. Dia ada pejabat dia dekat Bangi, Selangor. Jadi, Uh, saya ikut uh, pakej depa ni. Uh, pertama, kita ambil hujung tahun. Kerana, kenapa kita ambil hujung tahun? Pertama, kita ada masa untuk prepare. Satu. Yang keduanya, supaya SOP semakin lama, semakin longgar. Sekarang ni kita tengok SOP dah mula dimansuhkan sedikit demi sedikit. Jadi, harap-harapnya nanti di hujung tahun SOP tu dah banyak longgar. Silat-silat tak ada SOP. Silak-silak kita dah jadi macam macam dulu-dulu balik, macam biasa balik. Jadi kalau jadi macam tu mudahlah kerja kita nak mengerjakan umrah ah senanglah macam dulu baliklah. Ah ha, cuma kalau macam sekarang ni mungkinlah ada beberapa SOP yang masih lagi perlu di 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 ikut dan sebagainya jadi kadang-kadang payahlah. Kan? Ha, jadi itu tujuan kita ambil hujung tahun. Kemudian package yang saya aa, ikut ni, saya tengok package dia unik Sebabnya dia dia bawa kita menginap di tiga tempat. Kita akan bertolak daripada KLIA di sini. Kita akan masuk Madinah dulu. Kita akan pergi ke Madinah dulu. Orang tanya kenapa tak masuk Mekah dulu ustaz? Buat umrah. Tak, nah, kita nak masuk Madinah dulu sebab kita nak jumpa Rasulullah dulu. Sebab kita nak ucapkan terima kasih dan memberi salam penghormatan kepada baginda Nabi Wasallam. Kerana kerana Nabi lah hari ini kita jadi Islam. Kerana pengorbanan Nabi dan para sahabatlah Islam sampai ke, ke tempat kita hari ini. Kita jadi Islam kita kenal apa tu Mekah, apa tu Kaabah, Umrah dan sebagainya. Jadi ini jasa Nabi kita nak kita nak jumpa Nabi dulu. Jadi empat malam kita berada di Madinah. Lepas empat malam di Madinah kita tak masuk lagi Mekah. Kita akan singgah di satu tempat yang disebut sebagai Medan Peperangan Badar. Kita nak pergi tengok tempat berlakunya peperangan badar. Banyak orang kita dia tersilap sangka. Dia ingat Uhud dengan badar tu sama. Tak sama. Uhud lain. Badar lain. Ha, Uhud memang kita biasa pergi. Mana-mana travel pun bawa Uhud. Tapi ni dia tambah. Tambah ni dengan tidak ada penambahan duit dah masuk dalam pakej. Kita nak pergi ziarah tengok peperangan badar. Tengok kat tempat tapak dia. Nak ziarah makam syuhadak badar. Nah, nak nak pergi tengok apa nama kerana Badar ni peperangan yang yang nombor satu yang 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 paling tinggi lah yang dimuliakan Allah sehingga kan peperangan lain tak ada apa-apa gelaran kepada mereka tapi mereka sahabat yang terlibat dalam peperangan Badar diberikan satu gelaran yang mulia iaitu dipanggil mereka ni Ahlul Badar orang yang terlibat dalam peperangan Uhud tak ada disebut Ahlul Uhud tak ada nah tapi orang yang terlibat dalam peperangan Badar diberi gelaran pada mereka Ahlul Badar kerana mulianya mereka. Sebab apa mulia? Sebab waktu tu Islam kurang. Orangnya tak ramai. Tapi berhadapan dengan musuh yang ramai. Mereka sanggup bertarung nyawa demi mempertahankan Islam. Haa. Bersama Islam ketika susah lebih mulia daripada bersama Islam semasa Islam dah senang. Haa. Sebab apa masa susah tu pengorbanan banyak. Ha, itulah hebatnya mereka yang terlibat dalam peperangan badar Kita nak ziarah. Nah, kemudian lepas ada Kak Badar tu kita akan pergi tak masuk Mekah lagi. Kita akan lanjut terus pergi ke Taif. Ha, biasanya memang ada travel bawa ke Taif tapi lepas ziarah Taif dia balik terus. Kita dak pergi Taif dan bermalam satu malam di Taif. Tu saya kata menginap tiga tempat. Yang tempat kedua dibawa kita menginap di di Taif. Dia ada hotel kat sana, duduk sana. Sebab apa kita buat macam tu? Sebab tak nak jemaah rasa Orang cakap apa, penat. Kalau pergi balik, pergi balik, naik bah apa semua nanti penat. Jadi, dah penat kita jalan kat badar apa semua naik bah. Sampai ta'if, rehat. Dah duduk dalam hotel. Rehat. Bagi steady. Esok paginya, kita bawa ziarah keliling ta'if tu. Tempat-tempat bersejarah di ta'if. Ada satu tempat tu namanya Masjid Kok. Di Taif ni sejarah dia Nabi sampaikan dakwah di kota Taif untuk sampaikan Islam. Nah, tapi mereka balas balik dengan Nabi dengan batu dengan najis. Nabi pun lari untuk selamatkan diri dia. Nah, sampailah ada Nabi tersadung di atas sebuah lubang. Nabi terjatuh bertongkatkan siku. Siku dalam bahasa Arab namanya kok. Maka masjid itu dipanggil masjid kok, masjid siku. Kerana mengambil sejarah Nabi bertongkatkan siku kat situ. Nak ambil berkat Nabi. Ha, nah, barakah keberkatan Nabi itu. Ha, nah, jadi dibuat masjid. Jadi kita nak ziarah tempat-tempat macam ni. Nah, kita ni ayah ibu yang dirahmati Allah sekalian, umrah ni kita bukan boleh pergi selalu sebab duitnya mahal. Jadi biarlah habis duit tapi betul-betul puas hati. Kita nak pergi umrah bukan sekadar nak bawa balik air zam-zam atau nak buat ibadah umrah. Tapi kita pergi biar bawa balik satu peninggalan sejarah yang tersemat di dalam hati kita. Supaya kita lihat betapa dahsyat dan besarnya pengorbanan Nabi dan para sahabat nak bawa Islam sampai kepada kita hari ini. Baru kita nampak Nabi berjuang kat sini, kat situ. Yang ni ada cerita dia, sini ada kisah dia. Semua ada kisah dia. Keliling tanah Arab tu penuh dengan kisah-kisah sirah perjuangan Nabi. Kita nak bawa balik yang tu lah. Bila kita faham yang tu, baru kita sayang Islam ni. Baru kita sanggup korban demi agama. Sanggup mati untuk agama. Sebab kita tahu Islam ni nak bawa pun susah. Nak dapatnya pun payah. Baru kita rasa besar pengorbanan. Barulah balik ke Malaysia, kita rasa penghargaan. Kita menghargai agama ni. Kita sayang agama ni. Nak kita jaga agama ni. Ini dah kadang-kadang berkali-kali pergi umrah balik macam tu je. Biasa je. Kita tak mau. Nah, Jadi ni kita nak pergi sana untuk sambil kita nak buat ibadah umrah, kita nak tengok kesan-kesan sejarah perjuangan Nabi dan para sahabat. Bukan semata-mata untuk knowledge kita, tapi untuk terkesan di hati kita nah jadi habis di taif habis ziarah insyaallah menjelang maghrib kalau ikut jadual itu kita mula masuk ke Mekah. masuk ke Mekah, letak beg kat hotel kita turun balik buat ibadah umrah lepas maghrib tu insyaallah selesai dalam pukul 12 pun kalau paling paling lama pun jadi se jadi mudah lepas tu boleh balik rehat kat hotel dan sebagainya jadi kita tengok susunan dia tu cantik dah dan dia tak adalah kelang kabut tak adalah Ha, sebab kita kena faham umrah ni dia ialah ibadah badan. Dia bukan ibadah mulut. Sembah ha, sembahyang ibadah mulut dan ibadah badan. Tapi kalau umrah semata-mata ibadah badan. Apa maksud ibadah badan? Sebab yang nak buat kerja tu badan. Mulut tak payah cakap apa-apapun sah umrah. Pakai kain ihram. Mana dia kena cakap? Niat, niat dalam hati. Nak tawaf Kaabah. Nak kena baca baca-baca tu sunat aja. Tak baca apa pun sah. Sebab yang nak sahnya tujuh pusingan. Lepas tu sa'i. Sa'i pun perbuatan juga berlari saja. Jadi badan kita kena kena ada kekuatan dan kena steady. Barulah umrah kita tu sempurna, cantik, elok. Tapi kalau badan kita lesu, letih, stres. Takut-takut ha, nanti umrah tu jadi tak berapa cantik, tak berapa molek. Ha, sebab kadang-kadang bila susunan jadual tu tak kena. Bercelaru, dia padat sangat, kejap ke sini, kejap ke sini. Lama-lama badan ni jadi letih. Buat-buat umrah jadi tak larat. Ha, bila tak larat, takutlah tak cantiklah umrah kita. Sebab nak pergi pula, tak tahu bila. Duitnya bukan ada sangat. Jadi biarlah sekali pergi tu, puas hati betul. Ibadah kita cantik, mabrur Allah pun terima. insya Allah. Kan? Ha, tu. Jadi, berbaki lagi lima malam di Mekah. Jumlah semuanya, 12 hari, 10 malam. Semua ni dalam pakej dah. Dan pakej Alhamdulillah taklah begitu mahal bagi kita orang yang bukanlah kaya sangat. Nak pakej dia bermula untuk bilik berempat hanya dengan RM6,520 sahaja. RM6,520. Ha, dia punya pakej. Nak? Kalau jatuh pada tarikh kita nak pergi tu jatuh pada waktu cuti sekolah dipanggil peak season maka dia kena tambah 500. Itu memang mana-mana travel pun macam tu sebab harga hotel akan jadi naik harga flight pun akan jadi naik. Ah ha, tapi kalau hari biasa yang bukan cuti sekolah kekalah ke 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 harga dia 6520 sahaja. Dan pihak syarikat berbesar hati nak bantu sebab kawan saya ni dia bagi tahu dia kata kita buat ni ustaz, kita nak tolong biar semua orang mampu untuk mengerjakan umrah. Maka dia buat pula package installment, boleh bayar secara ansuran. Kalau kita tak mampu nak bayar sekaligus, kita bayar Ansuran selama 4 bulan Bulan pertama 1630 Bulan kedua 1630 juga Bulan tiga pun macam tu Bulan empat pun macam tu Maka cukup 4 bulan Kita bayar Kita dah complete Bila dah complete Pihak syarikat Mula Tempah hotel Flight apa semua Kemudian kita tunggu Tarikh kursus umrah Lepas dah kursus Tunggu tarikh Untuk tarikh penerbangan InsyaAllah ha, Jadi kalau ada Siapa-siapa yang berminat Tak payah susah-susah Nak isi borang apa Cuma tinggalkan nama dan nombor telefon pada anak murid saya dekat meja niaga kat luar tu nanti. Ha, tinggalkan nama dan nombor telefon. Itu saja. Ha, bagi nama dengan nombor telefon. Nanti nombor ni kita akan serahkan pada pihak syarikat. Wakil syarikat sendiri akan menghubungi tuan-tuan. Dia akan telefon tanya Lepas tu masa tu tuan-tuan nak tanya lebih detail lagi Macam mana perjalanan apa semua Boleh tanya dengan pihak syarikat sendiri Kemudian kalau rasa setuju ha, Barulah nanti dia dia apa dia bagi tahu macam mana kita, nanti depa akan tolong kita isikan borang tu apa semua. Ha, cumanya kalau berminat nak pergi dengan saya maklumkan pada pihak syarikat saya nak pergi bersama dengan Ustaz Syakir Nasoha. nanti moga-moga mereka grupkan kita dalam satu grup yang sama. Bila uh, dapat grup yang sama, insya-Allah saya sendiri yang akan jadi mutawifnya. Saya sendiri yang akan bawa kita sama-samalah mengerjakan ibadah umrah dan ziarah di sekitar kesan-kesan peninggalan baginda Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya insyaallah. Jadi cukup sekadar tu pada malam ni. Saya mohon maaf mengambil sedikit masa lagipun ni kuliah kita yang terakhir. sebab nak masuk Ramadan lah. jadi tak apalah lebih sikit lah nak bagian lah. kita jumpa pula nanti lepas raya lah kot. InsyaAllah. Ha, nah, itu pun kalau masjid nak panggil lagi lah panggil lagi. Ha. <laughs> ha insya-Allah nah. Jadi cukup sekadar tu pada malam ni yang dapat kita sampaikan dan saya mengambil kesempatan ni juga mana tahu takdan kita jumpa pula. Jadi saya mohon maaf sepanjang perkenalan kita di sini seandainya apa yang saya sampaikan ni ada mengguris hati mana-mana pihak, saya mohon maaf. Bukan tujuan nak merobek hati mana-mana pihak atau mana-mana orang Adapun apa saja yang saya sampaikan ni tak tuju pada individu tapi tuju pada umum supaya kita buat satu perubahan pada diri kita terhadap agama kita supaya kita nampak agama kita ni hebat agama kita ni besar jangan lagi kita memperlekehkan agama kita sendiri itu sahaja jadi kalau ada apa saya mohon maaf nah kalau ada salah silap saya mohon maaf segala kekurangan itu datang daripada diri saya sendiri seg dan segala ke kehebatan dan kebaikan itu adalah daripada Allah dari segi adabnya ada pun hakikatnya kul kullu min indillah katakanlah setiap sesuatu semuanya daripada Allah jadi cukup sekadar tu wabillahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Aa, dan tak salah kot kalau saya ucap awal-awal selamat hari raya. Siap-siap ha. <laughs> Siap -siap bagi tahu lah. Auzubillahi kan? minasyaitanirajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma taqabbal minna salatana wa du'aana innaka antas samiul al alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ja'al dinana dinan nabiy Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa islamana islamal muslimin wa imanana imanal mu'minin wa salatana salatal khashiin wa a'malana a'malas solihin wa niyatana niyatal mukhlisin wa dzunubana ya Allah dzunubal mustaghfirin wa hayatana hayatal ulama wa mautana bi mautis syuhada wa dakhilnal jannata ma'al anbiya'i alaihi wassalatu wassalam Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah waqina azaban nar waqina azaban nar waqina azaban nar Allahumma barik lana fi sya'ban wa balighna ramadan wa balighna ramadan wa balighna ramadan ya Allah berkatilah kami di bulan sya'ban ini dan sampaikan kami di bulan ramadan dan jadikanlah Ramadan kami ini Ramadan yang buat terbaik kepada kami ya Allah untuk kepadamu ya Allah ya Allah ya Tuhan kami bantulah kami ya Allah permudahkanlah segala urusan kami di dunia dan di akhirat. Wassallallahu ala wabarakatuh quhi sayidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Takbir